way guys, aku jumpa satu tempat tau. Kita boleh tonton filem ni secara free. Aku akan terkejut lah sebab kita tak perlu bayar apa-apa. Just log in pakai Google Mail dengan Facebook. So aku boleh layan. So aku nak bercakap pasal sebuah filem lah, okay, yang aku layan dekat tempat free ni. Tapi free ni bukan free cetak rompak tau. Ni bukan free cetak rompak. Ni bukan free kau pergi hack ke pakai VPN ke apa. No. Benda tu bukan. Okay, aku tonton sebuah filem lama, filem klasik yang memang kini dah diremake lah. Okay, semua orang tahu yang bagi penggemar-penggemar filem-filem horror, slasher, thriller, mesti ada yang pernah kenal dengan filem yang bertajuk The Hills Have Eyes, kan, tahun 2006. Okay, tapi filem tu tersebut sebenarnya dah di remake daripada filem asal dia, iaitu filem tahun 1977. Okay, dengan tajuk yang sama. Okay, aku nak review filem tu yang aku baru tonton di Tubi. Okay, apps dia ialah Tubi. Pergi ke Play Store, cari apps nama dia Tubi. Boleh tonton, log in saja, tonton for free. Tapi bila dah barang free ni, jangan do expect lah nak tonton Wonder Woman 1984 kan. Okay, review ni akan ada spoiler. Okay, kita mula sekarang. Sebelum tu, montage. Okay, The Hills Have Eyes ni, okay, bagi siapa yang tak tahulah, dia ialah sebuah filem slasher. Slasher ni ialah filem bunuh-bunuh lah. Ini ialah naskah asal. Okay, kalau siapa yang pernah tonton versi 2006 dah selaku. Okay, ini ialah naskah asal dia, adaptasi daripada filem tajuk yang sama tahun 1977. Kalau kita tengok yang The Hills Have Eyes versi 2006 atau 2007 tu, arahan dia ialah Alexandra Aja kata selang. Tapi yang ni, okay, arahan pengarah terkenal lah, tersohor lah, iaitu Wes Craven. Okay, kita kan tahun 2020, okay, layan filem tahun 1977, mestilah rasa dia rasa pelik sikit kan. So macam itulah apa yang aku rasa bila aku tonton filem A Hills Advice ni. Dia rasa macam yalah, aku dah biasa tonton filem versi remake yang aku rasa antara yang paling best lah untuk genre horror. Sebab A Hills Have Eyes ni, dia tak cerita pasal satu watak tau. Dia cerita pasal watak yang banyak, okay, tentang sekumpulan geng-geng makan orang ataupun cannibal yang mana hidup di sebuah padang, jarak padang terkukul lah. Orang panggil padang gurun. Yes, gurun. Bukan gurun kat Kedah. Okay, gurun tu. Jadi bila diorang duduk kat situ, bila ada geng main ni, dia akan jadikan orang yang sesat tu sebagai makanan. Okay, so kisah A Hills Have Eyes ni, ataupun The Hills Have Eyes ni, mengisahkan macam mana geng-geng yang tersesat masuk ke situ, ataupun sengaja kononnya nak ambil jalan shortcut lah masuk ke tu, cuba untuk melarikan diri daripada dijadikan bahan makanan. Okay, for me, untuk filem versi 1977 ni, aku rasa ianya filem yang agak slow. Mungkin bukan nak kata filem tu tak best, no. Sebab satu sebabnya ialah perbezaan umur dan juga usia filem tersebut. Pada akulah, sebagai seorang yang menonton filem 1977, terbitan 1977 pada tahun 2020. Okay, filem-filem Hollywood ni dah banyak dah mengalami perkembangan dari segi CGI, dari segi visual, dari segi aspek penceritaan, semuanya dah berubah. Jadi aku rasa filem The Hills Have Eyes versi 1977 ni adalah cara penceritaan filem horror untuk era tersebut. So kalau kita nak compare penceritaan tu dengan filem sekarang, filem tu memang jauh lah kan. Nah, jadi kita tak boleh nak kata filem tu tak best. Cuma pada aku, aku memang agak kurang mengemari cara dia lah. Nah, mungkin aku ni penggemar filem-filem era sekarang. Itu sahaja. Aku tak kata filem ni tak best. Okay, sebab aku baca dekat wiki, filem ni memang hit lah ketika ditayangkan pada 1977 dulu. Dan sebab itulah, selepas filem ni hit, menyebabkan Wes Craven akhirnya buat filem kedua. Aku sekarang ni, lepas habis The Hills Have Eyes ni di Tubi tu, aku sedang layan second The Hills Have Eyes yang keluar dalam tahun 1980 lebih. Yang itu aku akan review nanti. Okay, nanti. Okay, penceritaan filem ni, first half tu memang agak-agak lambat. Aku tak tahulah, mungkin aku terlalu banyak tengok filem-filem sekarang yang memang kalau filem slasher ni, awal-awal tu dah memang seram. Tapi pace untuk filem ni memang lambat lah. Okay, mungkin
style orang dulu-dulu penceritaan 1970-an memang macam tu. Tapi memang watak ikonik dia Pluto. Kalau siapa yang pernah tengok The Hills Have Eyes ni, aku ingatkan kepala dia tu memang dia pakai make up ke apa ke. Tapi rupanya bila aku google, wah dia ni orang betul, rupanya memang dia macam tu. Okay, jadi aku memang recommend filem ni kalau siapa yang nak try tonton versi asal untuk The Hills Have Eyes yang apa pernah tengok versi 2006 ke 2007 tu, try tengok. Tapi aku rasa versi 2006 ataupun versi remake-nya adalah lebih baik. Sebab kalau versi yang 1977 ni, watak cannibal atau watak cannibal ni dia macam orang biasa aja. Dia tak macam watak yang The Hills Have Eyes ni yang muka dia lebih hodoh. Okay, so aku recommend yang ni kalau siapa suka. Tapi boleh layan filem-filem lain jugalah. Okay, kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.